Keputusan 15 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bersatu Sabah keluar parti dan menjadi ahli Gabungan Rakyat Sabah GRS secara langsung tidak menjejaskan kedudukan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Noor sebagai Ketua Menteri Sabah. Peguam Perlembagaan dan Awam Tengku Datuk Ahmad Fuad berkata ini kerana Gabungan-Gabungan Rakyat Sabah Barisan Nasional GRSBN kekal utuh dengan 46 ADUN selain keyakinan dan komitmen bekalan 7 ADUN Pakatan Harapan PH untuk menyokong Haji Ji sebagai Ketua Menteri. Difahamkan juga Parti Kesejahteraan Masyarakat KDM 3 ADUN dan seorang ADUN bebas juga menyokong Teguh Kerajaan GRSBN tambahnya. Berdasarkan jumlah ini, Haji Ji jelas mendapat sokongan 57 ADUN majoriti dalam 79 ahli Dewan dan dengan itu terus menikmati keyakinan Dewan mengikut Perkara 63. Perlembagaan Sabah, Tengku Fuad berkata demikian sebagai menjawab kepada kenyataan akhbar baru-baru ini oleh Timbalan Presiden Warisan, Datuk Darrell Lee King yang membangkitkan perkara tersebut. Tengku Fuad turut menjelaskan empat ahli parlimen GRS tidak akan kehilangan kerusi mereka akibat meninggalkan Bersatu. Ini kerana empat ahli parlimen itu bertanding sebagai calon Gabungan Rakyat Sabah GRS pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 dan bukannya sebagai calon Perikatan Nasional PN atau Bersatu. Oleh itu, tiada pelanggaran Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan sejak empat ahli parlimen itu dipilih di bawah GRS. Haji Ji, alam mana?